Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana pada pagi ini Allah taala membangkitkan kita sehari lagi. Belum tentu esok dapat seperti hari ini. Tetapi bagi kita umat Islam, orang yang beriman, kita haruskan jadikan hari ini lebih baik daripada semalam. Mudah-mudahan kita menuju hari demi hari dengan kita mencari amal kebaikan di dalam dunia ini sebagai bekalan akhirat. Baik. Pagi ini anda bersama dengan saya Ustaz Hariri dalam rancangan Motivasi Pagi di Radio IKIM. Seperti biasa, sebelum saya kongsikan apakah buku sambungan daripada perkongsian kita sebelum ini, jom kita sama-sama berzikir. Mudah-mudahan pagi kita dimulakan dengan zikir kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله Teruskan kalau ada yang nak sambung zikir tersebut teruskan sambil-sambil dengar motivasi kita pada pagi ini. Baik. Macam yang saya janjikan sebelum ini, kita nak sambung balik perkongsian buku yang saya telah perkenalkan kepada anda iaitu tajuknya 4 bulan di Amerika satu karya yang ditulis oleh seorang ulama Nusantara iaitu Buya Hamka. Kalau sebelum ini saya kongsikan bagaimana permulaan travel log Buya Hamka ke Amerika dan saya gantung cerita kita nak cerita tentang Hollywood. Ha ya, tentang sekalian. Ada yang pernah pergi Hollywood? Tak pernah. Saya pun belum pernah sampai. Tapi tengok cerita Hollywood tu biasalah. Tapi bayangkan seorang ulama, seorang penulis kitab tasawuf moden, seorang penulis kitab Tafsir Al-Quran Al-Azhar pergi ke Hollywood. Ah, baik. Bagaimana kisahnya? Dalam perjalanan Buya Hamka ke Amerika, Buya Hamka telah diberi kesempatan untuk melawat ke satu tempat yang begitu megah dengan perfileman yang disebut sebagai Hollywood. Dan tempat ini adalah bagaimana filem-filem aksi, filem-filem yang mana mereka gubahkan set mereka dengan pelbagai zaman dan dilakonkan di sana. Beliau menceritakan bahawa ramainya pelakon-pelakon ini melakonkan pelbagai watak sehinggakan mereka lebih suka menjadi pelakon daripada menjadi diri mereka sendiri. Ha, Buya Hamka tulis Ramai pelakon manusia yang suka menjadi pelakon Melakonkan pelbagai watak Berbanding suka menjadi diri sendiri Tuan-tuan macam mana? Suka berpura-pura Ataupun suka jadi diri kita sendiri ha, Sebab itu Kita kena jadi diri kita sendiri Kita tidak boleh Sampai bila-bila berlakon kerana lakonan itu akhirnya boleh menyebabkan kadang-kadang kita berbohong, kita ini membuat perkara-perkara yang tidak baik. Tetapi kita mesti jadi diri kita sendiri dalam kita hidup di dalam dunia ini. Baik, beliau tunjukkan dalam perjalanan itu beliau jumpa dengan macam-macam pelakon lah. Robert Taylor, kemudian Errol Flynn. Saya pun tak pernah jumpa pelakon-pelakon era 50-an. Yang saya kenal zaman saya Tom Cruise lah kot. <laughs> baik, tetapi beliau nak menyatakan bahawa bahawa mereka ini mencari kemewahan dunia berlakon tetapi mereka kosong dalam jiwa mereka. Selepas daripada berlakon, mereka kembali kepada dunia mereka sendiri yang penuh dengan masalah yang mereka tanggung. Sama ada masalah keluarga, masalah diri, masalah kehidupan. Rata-rata mereka berlakon, kemudian mereka pulang dengan minum arak, berfoya-foya Akhirnya mereka rasa kosong jiwa mereka. Ini yang disebut oleh penulis barat sebagai excellent without soul. Kejayaan tapi tidak ada soul, tidak ada rasa. Rasa kosong dalam diri mereka. Sebab itu sebagai orang Islam, kejayaan yang sebenar adalah kejayaan yang kita boleh membahagiakan diri kita sendiri. Bayangkan kalau kita punya segala-galanya dalam hidup ini. Kita punya pangkat, kita punya kemewahan, kita punya kekayaan, tapi jiwa kita miskin. Ah, apa makna kebahagiaan itu? Tapi kalau kita ini hidupnya sederhana, tetapi sihat tubuh badan, keluarga baik-baik, anak-anak berjaya, kita juga ada kereta, kita ada rumah walaupun tidak besar tapi ada, itu adalah kebahagiaan yang seronok. Boleh hidup dengan kesihatan Kemana saja boleh pergi Makan apa saja Boleh kita makan Ah Itu adalah kebahagiaan Keseronokan yang besar Dalam hidup Tetapi Apa guna kita ini Seronok Dengan kita Dilimpahi Dengan kemewahan dan sebagainya Tetapi kosong Dalam jiwa kita Sebab itu Barat sekarang ini Berperang dengan satu masalah iaitulah cemerlang tapi tak ada jiwa. Mereka ini berjaya tapi pulang ke rumah menjadi sengsara. Mereka ini berjaya di kantor pejabat tetapi balik ke rumah menjadi ketat, menjadi tidak tidak luas kebahagiaan diri mereka sendiri. Sebab itu banyaknya kes-kes bunuh diri dan sebagainya kerana jiwa mereka kosong. Siapa? Penyanyi kumpulan rock terkenal Nirvana, Kurt Cobain mati di umur 27 tahun di waktu kegemilangan rock metal rock yang begitu hebat kemuncak Nirvana ini begitu tinggi seluruh dunia gila tentang Nirvana akhirnya penyanyi utamanya Kurt Cobain gantung diri dalam rumahnya kerana apa? kerana kosong jiwanya sebab itu agama mengajar kita tentang untuk membahagiakan jiwa kita sendiri bahagia melalui apa? ketenangan hidup bahagia melalui apa rasa tenang dalam kehidupan kita maka rasa bahagia tenang itu datang daripada daripada Allah Subhanahu Wa Taala sebab itu bila kita solat kerana apa nak tenang dan bahagia kita baca Quran kita rasa tenang dan bahagia kita buat baik kepada ibu dan ayah kita kita rasa tenang dan bahagia kita jaga anak-anak kita sebaik mungkin kita tenang dan bahagia kita bersedekah kepada orang susah kita rasa tenang dan bahagia kita menunaikan haji kita bertawaf kita bersa'i kita rasa tenang jiwa kita sebab itulah ketenangan yang hakiki apabila kita mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala dan ia akan datang kejayaan yang sebenar-benarnya dalam hidup kita. Hmm, itu sedikit sinopsis gambaran yang dapat saya bawakan kepada para pendengar tentang buku Empat Bulan di Amerika. Banyak lagi tetapi tak mungkin saya dapat bercerita dalam tempoh waktu yang ringkas ini. Apa yang perlu anda buat? Kerja rumahnya anda perlu cari buku yang telah saya sebutkan tadi dan anda baca dan anda akan nikmati satu perjalanan yang penuh dengan ibrah, penuh dengan hikmah dan kita belajar sesuatu daripada perjalanan orang lain yang boleh kita jadi panduan dalam hidup kita. Itu sahaja yang dapat saya kongsikan pada pagi ini. InsyaAllah. Kita sama-sama mendoakan. Saya doakan tuan-tuan supaya sehat, dimurahkan rezeki, dipanjangkan umur dalam iman, berjaya dalam keluarga, sukses dalam kerjaya dan mohon juga doa kepada saya juga dengan kebaikan di dunia dan di akhirat. Insya-Allah kita jumpa lagi teruskan mendengar radio Ikim. Banyak lagi rancangan yang menarik menanti anda. Insya-Allah kita jumpa lagi dalam motivasi pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.